Thank you.
Thank you.
Thank you.
Go, move in. Go to play.
Betul lah kau pukul tu? Tidak, aku tidak guna ni. Mana tu? Siapa guna? Apa terus tengok aku? Apa terus tengok aku? Masuk. Masuk, kau macam penting terus. Ayah, bukan bukan tu satu ni. Eh bukan. Ayah, ayah, ayah. Mata frame. Ah, mata frame ya. Penting terus. Balik balik si Ted. Dendam Ted. No.
Bye.
Thank you.